Ya guys, ni guys. Kenapa guys? Alright guys, Assalamualaikum guys. Selamat tahun baru guys. Hari ni kita nak menyampan lagi guys. Tahun 2023. Tapi kita sangkut enjin ada masalah, bateri Klang guys. Okay guys, ni hantu-hantu dia. Nampak tak guys? Ni Abang Imran. Alright guys, kita tengok hasil dia hari ni guys. Hari ni 1/1/2023. Kita tengok guys, umpau ke Lesen 2023 guys. Okay guys, kita dah sampai ke lubuk yang pertama guys. Nampak guys. Cik Poji kita. Ni Cik Zaini. Ni Abang Imran. Dia pun dah siap pasang guys. Aku pun nak pasang. Masuk muka sikit. Aku nak masuk muka juga. Alright guys. Aku nak pasang pancing dulu guys. Kita tengok Lesen tahun 2023 guys. Guys, ikan pertama kita dah. Lesen guys. Lesen 2023 Abang Imran guys. Itu dia guys. Tanda guys. Alright guys. Aku nak pasang pancing guys. Dah pasang pancing dah. Guys. Nah ini guys. Lesen guys. Tengok guys. Tanda guys. Ini guys. Ni guys. Video guys. Nampak guys. Dia pun dah video. Dah ada lesen guys. Ada lesen guys. Alright guys. Kita continue. Guys. Dah dapat lesen dah. Aku orang yang dapat lesen lagi. Dah ada lesen. Tiga guys. Aku yang dapat lesen. Okay guys. Saya masih banyak lagi. Tengok hasil dia.
tengok sini sikit bang. Abang tengok sini sikit. Oh, mantap guys. Itu dia guys. Memang. Alright guys. Kita sambung lagi guys. Iya guys. Guys, help guys. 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 Kurang itu. Wah. Ya Allah, jenahak tu guys. Yeah, jenahak betul guys. Bang tengok kan, tutup lampu. Jenahak guys, itu dia guys. Yes guys, alhamdulillah. Yeah guys. Ini yang kita tunggu-tunggu guys. Yeah guys, jenahak kita guys. Akhirnya jenahak naik guys. Tengok guys. Daran dalam kilo lebih guys ni. Dalam 1.5, 1.7 dan sudah menyembuh. Tengok dia guys, tuan dia. Bang. Bang, tutup lampu. Okey, ada apa-apa pesanan untuk kawan-kawan kita bang? Lesen 2023 ni bang. Aduh, 2023 bang. Tengok guys. 1.6 kilo guys. Kita dah macam ni. Alright guys, kita continue guys. Guys, ini kita guys. Ya guys, terbuka guys. Ini dia orang dia guys. Yes. Ini guys. Kita perbaharui lesen. Alright guys, sambung lagi guys. Okay guys. Lagi sekali guys. Macam ni guys. Ini dah masuk 4 kilo guys. Oh, itu ni guys. Kemudian guys. Ya, nampak. Senyum. Guys, ini kita lagi guys. Apa hasil dia guys? Apa hasil ikan ni guys? Oh, jenahak ni guys. Ya, dah ni guys. Ya dah guys. Oh, dia dah mayung guys, mayung. Guys. Mayung lagi guys.
guys. Cik Moji kita lagi mayung lagi guys. Asam pedas. Alright guys, kita sambung lagi. Alright guys, itulah hasil kita guys. Nahak, Kemang, Sembilang, Mayung, Tutuka, penuh tu guys. Besar tak besar tu. Tengok. Tu ikan champion dia. Pembuka tirai 2023. 2.4 kilo guys. Jenahak. Mayung pun ada guys. Alright guys. Alright guys, itu je aksi-aksi untuk tahun baru renew lesen guys. Okay guys, kita jumpa untuk next episode. Bye bye.